ada pihak yang sudah ada majoriti, simple majoriti, majoriti mudah 30, tuanku tidak mahu menangguh sebab kerajaan perlu ditubuh. Jadi ditangguh-tangguh pun dilihat tak baik. Bukan tujuan Sultan untuk melengah-lengah atau melambatkan. Tuanku Sultan seboleh-bolehnya nak menubuhkan kerajaan secepat mungkin. Itu sebab bila mereka pada hari pertama berjumpa, minta tangguh. Tuanku bagi tangguh. Tapi bila sampai semalam tak boleh bagi tangguh, dia sudah boleh bagi tangguh, mereka belum tak dapat datang balik. Tuanku memberikan tarikh. Final tarikh itu pukul 2 petang hari ini. So it is possible today lah. Sebab itu kita punya tujuan, sebab persiapan-persiapan pun sudah dibuat. Ya. Okay. Jemputan pun sudah dikeluarkan untuk 5 petang di start. Okay. Kita berdoa lah pada Tuhan, kita dapat selesaikan. Dan kita boleh mula bekerja.